Untuk makluman ahli Yang Berhormat, susulan insiden lubang benam yang berlaku di Jalan Masjid India ya pada 23 hari Ogos 2024, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur atau DBKL telah ditugaskan untuk mengetuai satu pasukan khas bagi menjalankan penyiasatan dan penilaian terhadap kej ke kejadian tersebut. Pasukan khas yang diketuai oleh DBKL telah bekerjasama dengan Jabatan Kerja Raya JKR Indah Water Consortium (IWK), Jabatan Mineral dan Geoscience (JMG), Institut Jurutera Malaysia (IEM), Pertubuhan Geotechnical Malaysia (MGS), Agensi Nuklear Malaysia (Nuclear Malaysia) serta Pakar Geotechnical. Tujuan pasukan ini adalah untuk mengenal pasti punca kejadian serta mengesyorkan tindakan jangka panjang dan jangka pendek sebagai langkah mitigasi bagi menangani kejadian sedia ada serta mengurangkan risiko insiden lubang benam di Kuala Lumpur pada masa akan datang. Berdasarkan analisis pasukan khas yang merujuk kepada maklumat geologi dan laporan penyiasatan tanah yang telah dijalankan, lokasi insiden lubang benam tersebut terletak di atas formasi Kenny Hills dan didasari oleh batuan schist. Lapisan batu kapur atau limestone hanya ditemui pada kedalaman yang sangat dalam iaitu sekitar 60 hingga 70 meter. Oleh itu, insiden lubang benam di Jalan Masjid India tidak boleh dikaitkan secara langsung dengan kewujudan lapisan batu kapur. Rumusan daripada pasukan khas juga mendapati bahawa kegagalan struktur pipe pembentukan yang telah mereput akibat tindakan balas kimia serta ketidakstabilan tanah merupakan antara faktor utama yang menyebabkan terbentuknya rongga di bawah struktur pejalan kaki yang akhirnya mencetuskan insiden lubang benam tersebut. Laporan penuh mengenai insiden ini telah pun kita bentangkan kepada Jemaah Menteri pada 20 Ogos 2025. Selain daripada itu satu edisi khas Laporan bagi tujuan bacaan umum akan dikeluarkan oleh DBKL pada akhir tahun ini dan pendedahan laporan ini kita harap dapat memberi kelegaan kepada orang awam yang sebelum ini bimbang kepada bahawa Kuala Lumpur dibina di atas lapisan batu kapur yang rapuh. Tan Sri Betua, selepas tahun ya, insiden ini berlaku, kawasan Jalan Masjid India telah kembali pulih seperti sedekala. Kini pelbagai aktiviti keramaian juga telah diadakan di sana seperti sambutan di ya, baru-baru ini dan jumlah kehadiran membuktikan bahawa kaikanan orang awam untuk kembali ke kawasan tersebut. Malah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri telah uh, juga berkunjung dan menunaikan solat hajat di Masjid India ini pada bulan Mac tahun lalu tahun ini dan serta saya juga sendiri serta pengurusan tertinggi uh, Jabatan Jabatan Wilayah Persatuan juga turut mengambil kesempatan meninjau kawasan tersebut sempena Car Free Day uh, ataupun Car Free Morning di BKL. Jadi pelbagai lagi aktiviti lain juga sedang kita laksanakan. Seterusnya, JWP berhasrat untuk uh, juga membentangkan laporan ini uh, kepada jawatankuasa pilihan khas JKPK Infrastruktur Pengangkutan dan Komunikasi yang dikhusikan oleh uh, yang berhormat Tanjung Mani sendiri. Jadi sekiranya laporan ini dapat dikaji bersama uh, dengan laporan insiden lubang benam di kawasan-kawasan lain seperti di Sepang ataupun di Georgetown, uh, saya pasti pasti ia akan memberikan gambaran yang lebih menyeluruh serta membantu uh, merangka strategi mitigasi yang lebih komprehensif pada peringkat nasional. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Tanjung Manis. Terima kasih, Tuan Sri Andir Putera. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Saya baru nak sebut uh, jawatan kuasa nak memanggil kementerian untuk memberi uh, penerangan lanjut berkenaan dengan insiden ini. Jadi uh, soalan tambahan saya, adakah kerajaan berhasrat untuk memperkenalkan sistem amaran awal atau pemantauan berasaskan geoteknikal ataupun uh, uh, apa itu, AI uh, uh, bagi mengesan risiko lubang benam di kawasan berpenduduk padat di sekitar Bandaraya Kuala Lumpur, Menteri. Terima kasih. Selamat Menteri. Terima kasih, Merlumai. Uh, untuk makluman ahli yang berhormat, uh, DBKL juga sekarang ini sedang melaksanakan uh, kajian geotechnical struktur lapisan tanah di jalan-jalan utama sekitar uh, segitiga emas Kuala Lumpur bagi mengenal pasti profil dan juga kestabilan tanah yang berhormat um, di kawasan pusat bandar. Jadi kajian ini uh, dijalankan susulan kejadian lubang benam uh, tersebut uh, bagi kita memastikan keselamatan infrastruktur dan juga utiliti uh, bawah tanah terutamanya uh, di kawasan CBD lah, Central Business District ini dan radius uh, penganjuran sidang kemuncak ASEAN 2025. Uh, dapatan interim setakat ini mendapati tiada kawasan yang berisiko untuk kejadian lubang benam. Uh, dapatan ini penting ya untuk keselamatan delegasi ASEAN khususnya daripada aspek insiden bencana infrastruktur seperti uh, lubang benam. Pengalaman daripada kes lubang benam ini juga telah memberi respon kepada pihak kerajaan untuk Uh, membentuk emergency response team ataupun uh, ERT yang lebih berwibawa dan sekiranya berlaku insiden uh, seumpama ini sekali lagi insyaallah uh, tindakan yang lebih pantas dan berkesan akan uh, diambil. Uh, melalui kaedah seperti borehole resistivity, GPR, Lidar dan juga Insar, data tanah serta utiliti ini akan dipetakan dan diintegrasikan ya dengan sistem sedia ada dan hasil kajian ini akan digunakan untuk penilaian risiko infrastruktur membantu keputusan kejuruteraan yang lebih selamat serta kebolehlaksanaan kepada sistem amaran awal. Sekian terima kasih.